Hari ini saya akan tukarkan lampu belakang untuk Nissan Serena Hybrid tahun 2011. Boleh nampak kereta kawan ini, lampu dia sudah pecah. Sekarang saya akan tolong dia gantikan lampu yang baru. Pertama sekali, bukakan pintu belakang. Kita boleh nampak ada dua skru 10mm. Bagi bukakan dia. Setelah cabutkan dua skru, kita kena tarikkan lampu keluar kerana ada lagi dua klip di sebelah yang ikatkan lampu kepada batang kereta. Okey, selepas itu kita bukakan semua soket lampu. Bukakan soket yang last ini. Okey, lampu lama telah boleh keluarkan. Di sini ada satu klip telah sangkut. Saya kena patahkan klip kepada lampu lama supaya soket lampu boleh dikeluarkan. Keluarkan klip yang patah daripada soket lampu. Okey, siap. Akhirnya keluarkan soket kecil daripada circuit board ini. Sekarang kita kena pasangkan balik semua soket kepada lampu yang baru. Pasang balik semua soket lampu. Okey, siap. Bersihkan dulu permukaan batang kereta. Masukkan soket. Di sini sebenarnya ada lagi satu klip yang saya telah lupa. Okey, kita tolakkan lampu saja untuk klipkan dia. Pasang balik dua skru 10mm. Test dulu semua lampu ada fungsi. Ketatkan skru 10mm. Inilah cara untuk tukar lampu belakang Nissan Serena Hybrid. Jumpa lagi di next video.